naik RM15 nak terusan. Naik, minyak lagi naik. Ayam kan katanya dekat pasaran pun payah nak cari kan? Ayam seekor RM21 yang terbaru saya beli. Ya ampun. Macam mana kalau RM1,500 Betul lah, RM1,200 memang tak cukup. Kena betul lah kot rasanya. Jadi apa saranan Ayu kepada kerajaan supaya bersifat realiti sikit dengan tekanan hidup kita rakyat dekat bawah ni? Kalau untuk bagi saya lah kan, sebenarnya kalau boleh tu gaji tu minimum kalau boleh dinaikkan lagi lah. Untuk orang cakap barang semua kan dah mahal kan. Lepas tu kalau RM1,500 memang tak cukup. Naikkan gaji basic lah. Di Penang macam mana Ayu? Sebab Penang ni bandar besar kan. Lepas tu dia macam di pulau pun harga benda semua mahal kan. Jadi macam mana? Betul. Semua mahal no? Pening kepala. Saya dah habis naik RM15 nak terusan. Naik, minyak lagi naik. Ayam kan katanya dekat pasaran pun payah nak cari kan? Ayam seekor RM21 yang terbaru saya beli. Ya ampun. Macam mana kalau RM1,500 Betul lah, RM1,200 memang tak cukup. Kena betul lah kot rasanya. Jadi apa saranan Ayu kepada kerajaan supaya bersifat realiti sikit dengan tekanan hidup kita rakyat dekat bawah ni? Kalau untuk bagi saya lah kan, sebenarnya kalau boleh tu gaji tu minimum kalau boleh dinaikkan lagi lah. Untuk orang cakap barang semua kan dah mahal kan. Lepas tu kalau RM1,500 memang tak cukup. Naikkan gaji basic lah. Di Penang macam mana Ayu? Sebab Penang ni bandar besar kan. Lepas tu dia macam di pulau pun harga benda semua mahal kan. Jadi macam mana? Betul. Semua mahal no? Pening kepala. Saya dah Lima ni saya main tu ke-5 lebih lah, 50, 20. Saya baru nak main kedai lah, nak minum kopi. Lepas tu saya tak ada nak tunggu motor ni. Motor pun tak ada pemetinjing lagi. So, saya ada tengok ke belakang, angin tu hari buka saya nak patah balik. Nak balik lah. Tiba-tiba angin bumbung ni main terus rekuk ke saya. Alhamdulillah, tak ada apa-apa. Luka sikit atas tangan. Motor dengan saya duduk bawah tu. Bawah ni ya? Bumbung tengah-tengah tu. Dia sangkut pagang, sangkut pecah ni, dia renggang lagi kan. Dia tak jumpa dah. Kapit motor sikit lah tu, dia tarik. Dia rendang ni kan betul lah.